Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pelajar muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, sekali lagi kita bersyukur terlebih dahulu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebanyak-banyak setinggi-tinggi puja-puji syukur kita yang telah memberikan kita kesempatan untuk kita bertemu kembali pada kesempatan ini. Dan insya-Allah dalam kesempatan ini kita akan sambung kembali siri bimbingan bacaan di dalam solat atau bacaan-bacaan solat. Sebelum ini kita telah menerangkan tata cara membaca doa atau zikir atau zikir rukuk. Dan insya-Allah pada ketika ini kita akan sambung membimbing atau menerangkan 3 bacaan, iaitu bacaan i'tidal, bacaan sujud, dan juga bacaan duduk antara 2 sujud. Seperti yang selalu diingatkan, bacaan-bacaan baik Al-Quran dan begitu pun juga dalam solat, ia adalah satu yang sangat penting kerana setiap kali kita melakukan solat itulah ibarat kita sedang berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita sedang bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Justru pertuturan kita hendaklah ditutur dengan betul, ditutur dengan baik. Lebih lagi setiap lafaz-lafaz Al-Quran dan juga solat mengandungi makna. Dan makna dan maksud ini terkait dengan bunyi lafaz-lafaz huruf dan juga bacaan panjang dan pendek. Jadi insya-Allah selanjutnya mari kita teruskan dengan bimbingan bacaan kita seterusnya. Yang pertama sekali bacaan i'tidal. I'tidal artinya bangkit daripada rukuk. Itu namanya i'tidal. Dan bangkit daripada rukuk ini dinamakan sebagai i'tidal. Diambil daripada kalimat adalah, iaitu lurus. Itu sebabnya i'tidal ini hukumnya adalah rukun, dan rukun tersebut hanya menjadi sempurna bila mana kita bangkit daripada rukuk dan kemudian kita berdiri dengan lurus sebelum kita sujud. Bila mana kita berdiri dengan tak sempurna, iaitu tak cukup lurus badan kita, lantas kita dah terus sujud, maka rukun i'tidal ini tidak sempurna dan ia boleh menyebabkan solat kita menjadi tidak sah. Jadi perhatikan setiap kali bila mana kita i'tidal, hendaklah kita i'tidal dengan betul. Seperti yang dijelaskan, i'tidal hukumnya adalah rukun, namun bacaannya adalah sunnat. I'tidal adalah rukun, bacaannya adalah sunnat. Maksudnya, kalau sekiranya kita i'tidal tanpa membaca apa-apa, i'tidal kita tetap sah dan solat kita tetap sah. Jadi, walaupun bacaan i'tidal ini hukum dia sunnat, bila mana kita memilih untuk membacanya, maka diwajibkan kita baca dengan betul, baca dengan tepat. Nah, bacaan yang pertama, tak kala kita bangkit, antara kita bangkit dengan nak berdiri lurus, antara kita bangkit nak dan nak kita berdiri lurus, ketika itu kita baca sami'allahu liman hamidah. Hamidah berarti kita dah diri lurus dah. Kita bangkit, sami'allahu liman hamidah. Nah,
Perhatikan bacaan ini. Bacaannya adalah sami'a, bukan sami Allah. Bukan sami Allah. Kalau kita perhatikan, sebenarnya ramai yang tersilap membaca lafaz ini atau zikir ini. Kebanyakan membaca sami Allahu liman hamidah, sami Allah. Kadang-kadang Imam dan Bilal pun baca macam tu, sami Allah. Yang salah. Dan salah kecil, salah besar, bukan salah kecil. So, sami'a itu tak ada makna. Bacaan yang betul, sebutan yang betul adalah sami'a, huruf A. Kemudian A-nya disambung dengan Allah. Jadi sami'allahu. Dan sami'allahu liman dan hamidah. Huruf hamidah. Yang hamidah. Ujungnya ha. Yang sami'allahu liman hamidah. Macam tu. Okay. Kemudian, bila mana kita dah diri tegak, kita baca Rabbana lakal hamd. Rabbana lakal hamd. Rabbana, huruf ra. Rabbana lakal, huruf kaf, bukan lakal. Lakal hamd, huruf ha. Hamd, hamd, dalnya dimatikan. Selalunya kita yang daripada dulu 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun dulu belajar salat daripada kitab perukunan Romanize, kita akan bunyikan Rabbana lakal hamdu. Lakal hamdu. Itu salah dari segi bacaan. Dan dalam bacaan, semua huruf yang terakhir hendaklah dibaca dengan mati. Jadi kita baca Rabbana lakal hamd. Hamd. Macam tu. Yang ini Sami'allahu liman hamidah. Ha-nya. Huruf terakhir, huruf ha dimatikan. Ya? Begitulah bacaan i'tidal. Perhatikan sekali lagi. Sami'allahu liman hamidah. Bacaan panjangnya pada Allah saja. Yang lain semua tak ada panjang. Ya? Begitupun juga dengan Rabbana. Na-nya saja yang panjang. Yang lain semua tak dibaca panjang. Rabbana lakal hamd. Lakal hamd. Macam tu. Okey? Nah, sesudah kita i'tidal dengan sempurna, kemudian kita takbir Allahu Akbar, dan kemudian kita sujud. Dan dalam sujud pula bacaannya sama macam rukuk. Ada berbagai macam bacaan. Ada banyak sebenarnya bacaan yang diajar oleh Nabi SAW. Bacaan rukuk dan sujud. Cuma di sini kita akan ambil 3 macam bacaan sujud. Yang pertama, Subhana Rabbiyal A'la. Berhenti di situ. Ya? Kita baca 3 kali. Subhana Rabbiyal A'la. Macam tu. Perhatikan sebutan bacaan atau zikir sujud ini. Subhana. Huruf sin. Subha, huruf ha. Bukan subhana. Bukan subhana. Tapi subhana. Rabbiyal. Ro. Bukan rabbiyal. Tapi rabbiyal. A'la. Macam tu. Dan ini pun sama juga, ramai yang baca tersilap di sini. Kita selalu baca Subhana Rabbiyal A'la. A'la. A'la salah. A'la tak ada makna. A'la Allah yang maha tinggi. Dan jadi perhatikan, ambil serius dan sungguh-sungguh baca dengan betul. Bacaan yang betul, Subhana Rabbiyal A dulu. Baru A.
a'la. Macam tu. Bukan a'la. Kalau a'la berarti ain dulu. Ini a dulu. A'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la. Macam tu. Itu bacaan pertama. Bacaan kedua, kita boleh pilih panjang sedikit dengan tambahan wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Wa biha hamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Dari segi bacaan panjang pendeknya, perhatikan subhanya dibaca panjang. Rabbiyal a'la. Semua tak dibaca panjang terkecuali pada la saja. Rabbiyal a'la. Wa bihamdih. Wa bihamdih. Dih. Hujungnya huruf ha. Dan tak dibaca panjang sama sekali. Perhatikan sekali lagi. Kalau kita pilih bacaan yang kedua ni, kita baca dengan Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Macam tu. Okay? Nah, guna bacaan yang ketiga, sama juga dengan bacaan rukuk. Yang mana Nabi SAW semasa rukuk dan juga sujud, antaranya beliau akan membaca zikir dan doa ini. Kalau yang atas semua namanya zikir. Yang ini namanya zikir dan doa. Kerana dia mengandungi zikir dan juga doa. Itu seperti yang telah kita jelaskan dalam bacaan rukuk sebelum ni. Kali ini insyaAllah kita akan terangkan sekali lagi. Iaitu kita baca Subhanakallahumma Rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli. Macam tu. Subhanakallahumma. Okay. Rangkapan kedua, Rabbana wa bihamdika atau wa bihamdik. Boleh. Allahumma ghafirli. Macam tu. Subhana, huruf sin, subhanakallah, Allahumma. Mim yang bersabdu dengan ha tebal. Rabbana, bukan Rabbana, tapi Rabbana wa bihamdik. Ha. Wa bihamdik. Allahumma ghafirli. Allahumma ghin. Allahumma ghafir, tipis, firli, li-nya dibaca panjang. Okay. Jadi begitulah bacaan sujud yang ketiga, sama macam bacaan rukuk yang lalu. Subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma ghafirli. Itu kalau kita sambung cepat. Subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma ghafirli. Macam tu. Okay? Nah, selanjutnya bacaan doa antara dua sujud. Selepas kita sujud, kita takbir dengan Allahu Akbar. Dan kemudian kita duduk antara dua sujud. Duduk antara dua sujud, hukumnya adalah rukun. Sama seperti i'tidal. I'tidal juga adalah rukun. Sujud juga adalah rukun. Dan duduk antara dua sujud juga adalah rukun. Namun bacaan pada ketiga-tiga rukun ini adalah sunat. Bacaan i'tidal hukumnya sunat. Bacaan sujud semuanya hukumnya sunat. Bacaan
duduk antara dua sujud juga hukum dia adalah sunat. Jadi jangan keliru. Dan perbuatannya adalah rukun, bacaannya adalah sunat. Jadi maksudnya, kalau sekiranya kita sujud tanpa membaca, sujud kita tetap sah. Ya, khususnya bagi orang yang baru belajar solat, para muallafin yang baru belajar solat, kalau dia sujud saja, sah solat dia. Sebab rukunnya sujud, bacaannya sunat. Begitupun juga dengan duduk antara dua sujud. Bacaannya adalah, duduknya adalah rukun, mesti nak duduk. Antara dua sujud kita mesti ada duduk. Kalau kita sujud tak ada duduk, atau duduk kita tak sempurna, tak sampai duduk betul, kita sujud, Allahu Akbar, lepas tu kita sujud balik. Belum sempurna duduk, kita dah sujud balik. Seperti dia yang dilakukan oleh sebahagian manusia. Maka solat kita boleh jadi tak sah kerana duduk antara dua sujud. Hukumnya adalah rukun. Jadi hendaklah kita duduk dengan sempurna. Dan kemudian kita datangkan bacaan duduk antara dua sujud, iaitu Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Perhatikan sebutan lafaz-lafaz yang terdapat dalam bacaan duduk antara dua sujud ini. Rabbighfirli, bukan Rabbighfirli, bukan Rabbighfirli, tidak. Dan Rabbighfirli tak ada makna. Rabbighfirli, Tuhanku ampunkanlah aku. Bayangkan kalau kita baca bacaan ini dengan betul, berarti hampir dalam setiap solat kita ada permohonan meminta keampunan. Itu sebabnya kata Nabi SAW, antara satu solat dengan satu solat adalah penebus dosa, provided kita buat dengan betul. Sebab antaranya adalah ini, dalam solat ada permohonan keampunan. Contohnya dalam sujud pun ada, seperti yang kita dah ajarkan, Allahumma ghafirli. Dalam doa antara dua sujud, Rabbighfirli. Again, provided kalau kita baca dengan betul. Rabbighfirli. Li-nya dibaca panjang. Li berarti untukku. Kalau li saja, tak ada. Kalau li, untukku, ampunkanlah aku, gitu macam tu. Kemudian warhamni. Ham datang berperkataan rahmat. Warhamni. Warhamni. Ni jadi baca panjang. Ni huruf ha. Rabbighfirli warhamni wajburni. Warhamni, kasihanilah aku. Kita mohon meminta dikasihani oleh Allah. Disayangi oleh Allah. Dalam hidup kita kadang-kadang kita dibenci oleh orang tu, kita dibenci oleh orang ni, kita dibenci oleh pasangan kita, kita dibenci oleh ibu bapa kita, dibenci oleh anak-anak kita, dibenci oleh jiran kita, dibenci oleh kawan kita, dibenci oleh majikan kita. Bila mana kita baca doa ini, Allah akan sayang kita. Warhamni. Kemudian wajburni. Wajburni. Huruf jim, burni. Cukupkanlah aku. Kemudian warfa'ni. Warfa'. Huruf fa sama ain, bukan warfa', bukan fa. Fa. Warfa'ni. Tinggikanlah darjatku. Kan kita hidup sentiasa sana sini pergi dihina.
oleh orang tu, oleh orang ini, sentiasa orang pandang kita hina. Dalam solat kita minta Allah tinggikan darjat kita. Kalau sekian lama kita solat dan kemudian kita baca bacaan doa antara dua sujud ini, tapi kita tetap dihina oleh orang, problemnya bukan di mana-mana, problemnya adalah di bacaan kita tak betul. Kalau bacaan kita warfa'ni, ia tak membawa doa meminta agar Allah agar Allah meninggikan darjat kita dan di mana-mana. Okey, sekali lagi bacaannya warfa'ni warzuqni, warzuqa, huruf qaf, zai dengan qaf, zuqni, bacaan dengan betul, warzuqa, zai dengan qaf, zuqni, maknanya berikanlah aku rezeki. Di dalam solat kita minta Allah berikan kita rezeki. Gambarkan kalau ada solat 2 rakaat, berarti ada 2 kali kita minta rezeki kepada Allah dalam solat. Kalau solat yang ada 4 rakaat, 4 kali kita minta diberikan rezeki. Kalau solat 3 rakaat, 3 kali kita minta rezeki daripada Allah. Keseluruhan solat ada 17 rakaat. 17 kali kita minta rezeki daripada Allah. Tak mungkin Allah tak akan bagi. Ya, kata Allah, ud'uni astajib lakum. Minta kepada aku kabulkan. Tapi kalau kita dah solat sekian lama tapi tetap juga hidup susah, kesempitan itu, kesempitan ini, kekurangan itu, kekurangan ini, the problem is kita tak baca dengan betul. Kalau selama ini kita tak pernah ambil kisah. Dan Allah pun tak kisahkan kita lah, sebab kita pun tak pernah ambil kisah. Because this is all a very, very powerful doa. Doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey? Jadi warzuqani. Kemudian wahdini, wahdini. Iaitu berilah petunjuk kepadaku. Okey? Orang yang baca doa antara 2 sujud ini dengan betul, dia tak akan sesat. Dia tak akan tersilap dalam pegangannya, dalam akidahnya, dalam amalannya. Sebab ini semua bukan doa-doa faudah, doa yang sia-sia. Semua doa yang sangat-sangat baik. Dan pasti kalau kita baca dengan betul, doa ini akan merupakan jadi doa yang makbul. Wahdini, doa minta petunjuk. Wa'afini, huruf ain, fini, bukan wa'afini, tak ada, wa'afini, a-nya yang panjang, fini, ni-nya yang panjang, fi tak panjang. Berikanlah kesihatan kepada aku, afiat. Kita minta kesihatan. Khususnya kita yang ada penyakit ini, penyakit itu, kencing manis, darah tinggi, sakit kaki, sakit belakang, sakit itu, sakit ini. Actually kalau kita solat dan kemudian kita doa, dengan doa ini betul-betul, pasti Allah kabulkan. Allah akan memberi kita kesihatan. Tapi the problem again, kita dah baca doa ni sekian lama tapi macam tak ada apa-apa. Dia tak ada apa-apa sebab kita baca tak betul. Okay? Jadi wa'afini, minta doa meminta kesihatan. Yang terakhir, wa'fu anni, bukan wa'fu, bukan wa, tapi wa sama ain, wa'fu anni, maafkanlah aku. Wa'fu anni, maafkanlah aku. Kita sekali lagi, tadi kita minta ampun, ini kita minta maaf pula dengan Allah. Mungkin kita ada kesilapan, mungkin dalam solat kita tu tadi, bacaan kita ada kesilapan yang tak disengajakan, kita minta maaf kepada Allah. Okey? So begitulah tata cara membaca doa antara 2 sujud. Perhatikan sekali lagi. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni
warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ya? Jadi begitulah para pelajar sekalian, inilah usaha yang saya sendiri nak lakukan dengan bersungguh-sungguh, dengan penuh keikhlasan untuk membimbing anda, ya? Agar kita tak melakukan sesuatu yang sia-sia, just buat saja, tapi tak ada pahalanya, tak ada kesannya, tak ada ganjarannya. Kita tak nak buat amalan yang sia-sia. Jadi setiap kali kalau kita buat sesuatu, buatlah dengan sungguh-sungguh. Kalau kita melakukan solat, lakukan dengan sungguh-sungguh. Perhatikan 3 rukun ini, rukun qalbi, rukun qauli, dan rukun fi'li dengan betul-betul. Okay? InsyaAllah sampai di sini saja. Kita akan bertemu lagi dalam sesi yang seterusnya, dalam bacaan-bacaan yang lain. Dan mudah-mudahan usaha ini mendapatkan manfaat. Kita boleh dapatkan manfaat daripada ini untuk diri kita, untuk anak cucu kita. Solat adalah satu ibadah yang sangat penting. Jangan sekadar kita buat ibarat orang kata melepaskan batuk di tangga, asal buat saja. Dan kita rugi sendiri. Okay? Orang-orang yang di akhirat, dah sampai dekat akhirat, bila mana mereka tahu akan kebesaran ibadah solat, mereka minta kepada Allah yang izin untuk kembali ke dunia untuk buat solat 2 rakaat saja. Tapi tak boleh. Dah tak ada artinya nak apa-apa dekat dunia ini. Yang sampai di sini saja. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.